Yang Mulia Pengiran Nur Izzati, Pengiran Haji Kashiran, Dai Bertauliah Muib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya, sihat Ustazah? Alhamdulillah, sihat walafiat. Alhamdulillah. Baik ni Ustazah Penirana, kesempatan kita ni hari inilah bercakap dan barangkali ada tips dan juga saran nasihat daripada pengiran Ustazah sendiri. Tajuk kita ni azam dan tawakal, ya. Cukup besar topik ini sebenarnya, betul seperti yang rakan tugas nyatakan sebentar tadi. Ya, satu azam yang akan kita ni bahas, ya. Berikutnya ialah tawakal. Baik, untuk mukadimah awal ni Ustazah, mungkin boleh diterangkan kepada kita ni dengan lebih terperinci lah. Apa sebenarnya maksud azam dan tawakal ini dari sudut pandang Islam sendirilah, ya. Kita persilakan Ustazah. Baik, terima kasih saudara-saudari penyampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, saudara-saudari penyampai, hari ini adalah hari terakhir Tani berada di tahun 2021 ni ya. Lurus. Sebelum Tani akan melangkah ke tahun 2022. Jadi setiap kali kita ni kan masuk ke tahun baru, memang selalu kita ni fikirkan azam atau memang selalu malam tahun baru mesti kita ni tanya, kau apa azammu tahun ini, apa azammu tahun ini. Jadi apa sebenarnya azam ni? Antara azam yang akan kita ni sebutkan pada hari ini, azam dan tawakal. Jadi antara kita ni akan sebutkan hari ini ialah azam ni apa? Apa maksudnya azam ni? Di mana kita ni dapat perkataan ini? Dalam Kamus Bahasa Melayu, Kamus Dewan, azam itu maksudnya kemahuan ataupun keinginan dan cita-cita yang sangat kuat sebenarnya. Kalau dalam sebenarnya perkataan azam ini kita ni ambil daripada kamus perkataan bahasa Arab sebenarnya. Dalam kamus bahasa Arab, apabila dicari perkataan al-azmu atau azam ini, al-azmu maksudnya as-sabat wa syiddah fima aqadat an-niyah alaihi, maksudnya ketetapan dan kekuatan atau apa yang kita ni niatkan. Tani niatkan sesuatu, lepas itu kita ni mau benar-benar, mantap benar. Jadi maksudnya dalam bahasa Arab dan dalam bahasa Melayu, perkataan azam ni kita ni gunakan, kita ni kongsi maksud yang sama. Tani lihat definisi azam ni, tani boleh lihat. Azam ni bukannya sebatas cakap saja, bukannya setakat impian saja, tapi azam ni sesuatu yang tani benar-benar mau untuk kita ni capai. Jadi dalam tajuk hari ini kita ni akan menyebutkan azam dan tawakal. Dari mana Tani dapat azam dan tawakal ini? Sebenarnya antara azam dan tawakal ini, kedua-dua elemen ini adalah saling memerlukan antara satu sama lain. Jadi kedua elemen ini tidak akan sempurna tanpa ada satu lagi. Azam tidak akan sempurna tanpa tawakal, dan tawakal pun tidak juga sempurna tanpa azam. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam surah Ali Imran ayat 159. Di pertengahan ayat itu Allah menyebutkan, ini memang orang banyak kita gunakan sudah ayat ini, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Kata Allah, maksudnya apabila kamu sudah mantap dengan azam itu, dan dalam tafsirannya sebelum berazam ini pun Tani ada mesyuarat sudah untuk melakukan Tani fikirkan benar-benar sudah untuk azam itu, maka bertawakkallah kepada Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah sangat mencintai, sangat mengasihi orang-orang yang bertawakal kepadanya. Jadi inilah kenapa kita ni perlu, walaupun kita ni
tanamkan selalunya azam saja, tapi sebenarnya tawakal itu adalah elemen yang terpenting. Jadi bila kita ni kan mencapai sesuatu macam plan sudah pastilah kita ni sudah menyusun strategi dengan betul. Jadi kita ni sudah sediakan plan B misalnya, kalau misalnya strategi pertama tadi indah berjaya. Jadi dan kita ni sudah pastinya bila kita ni berazam, sebaiknya kita ni sudah bersedia dengan peralatannya, logistiknya dan bermacam-macam lagi. Jadi misalan kita ni berazam tahun 2022 ni kita ni kan berazam kan menutup aurat misalnya, menutup aurat dengan sempurna pada tahun 2022 ni misalnya. Jadi plannya macam mana? Mungkin aku kan mula dengan bertahap. Yang penting tutup aurat dulu, walaupun masih gaya macam dulu. Mau pakai seluar masih? Boleh, tapi pilih seluar yang labuh. Mau pakai t-shirt masih? Boleh, tapi lapis pakai cardigan, lapis pakai jaket. Mau pakai tudung biasa-biasa saja dulu. Tidak berani terus-terus pakai tudung besar macam ustazah? Boleh, tapi bajunya longgar. Macam itu kan? Sebab kadang-kadang perubahan yang drastik boleh juga memberatkan kita ni. Jadi bila kita ni rasa berat, takut-takut kita ni rasa sukar, takut-takut kita ni rasa ngalih dengan perubahan itu. Jadi semangatnya pun hilang. Ataupun kalau bukan memberatkan bagi dirinya sendiri, kadang-kadang perkara itu warat bagi keluarga. Kawan-kawan rapat, apa pulang yang dorang pulang yang susah hati melihat kita ni terus-terus, ya Allah lai, bahapa kau, kenapa kau ni cuma ni, terus-terus dibawa jalan ke kedai terus pakai telkong misalnya cuma tu, takut mamanya. Jadi ini untuk mencari cara supaya jalan kita ni kan menuju kepada kebaikan ataupun mencapai azam kita ni tu, supaya jalan kita ni tu steady saja. Kita ni pilih jalan yang sederhana. Ini bila kita ni sudah mantap, misalnya ni salah satu contoh Jadi bila kita ni sudah mantap dengan plan tindak yang kita ni rangka ataupun kita ni lakar sendiri ni, plan kita ni ialah tahun 2022 ni kan mula kita ni kuat kuasakan misalnya. Sudah ada ni plan-plannya. Kalau Mamanda suruh macam ni, aku buat macam ni. Jadinya macam mana? Ini untuk perkara yang baik sajalah, bukan perkara yang membawa kepada kerosakan diri sendiri dan sebagainya. Jadi dengan keazaman yang tani rasa cukup sempurna ni, okey ni sudah plan kuan ni, okey mantap ni, ada plan B sudah semua, logistik pun sudah cukup, beli tudung sudah banyak-banyak, beli baju labuh sudah banyak-banyak. Jadi tani berharap semua plan kita ni kan berjalan sesuai dengan perancangan kita ni. Tapi kita ni jangan berhenti di sini. Bila kita ni punya azam itu sudah mantap, ada pasangannya. Pasangannya ialah tawakal. Jadi tawakal ni ia bukannya plan B. Sebab tawakal ni yang mesti ditanamkan awal sudah. Sebelum tani terpaksa menggunakan plan B, tani mesti sudah bersedia dengan tawakal ni. Tawakal ni sebenarnya ia merupakan macam perisai, senjata untuk kita ni. Macam kalau kita ni menempuhi musim sejuk, tawakal ni baju sajuk kita ni. Misalnya macam tu, supaya kita ni dapat bayangkan. Jadi sepanjang kita ni berjuang mencapai azam kita ni, tani perlu ada tawakal ni sebagai perisai kita ni. Di sepanjang jalan tani kan menuju azam kita ni tu, tani tahu bukannya jarang kita ni kan berjumpa dengan masalah-masalah, hambatan-hambatan yang boleh memperlahankan ataupun memberhentikan kita ni punya azam itu. Yang cuba kan melemahkan kita ni, dan cuba jauhkan kita ni daripada mencapai azam kita ni. Dan sampai ada juga masalah-masalah yang boleh mengubah kita ni punya haluan, mengubah laluan kita ni daripada sampai menuju ke azam kita ni itu. Nah, di sini Anita, tawakal itu kan memainkan peranan. Apa lagi yang selalu dalam bayangan kita ni? Apa yang selalu menjadi halangan kita ni untuk mencapai azam itu? Misalnya masalah yang timbul masa ni, ibu-ibu muda misalnya. Jadi yang dah mau sambung belajar sebabnya alasannya kan ada orang jaga anak misalnya macam tu. Ataupun ada yang kan merajinkan diri bersukan, kan menurunkan berat badan kan misalnya. Dia dapat bersukan katanya pasal ada masa balik kerja pukul ini. Tu rancak tu kan bagi alasan. Yang ketiga, ada yang indah dapat khatam Al-Quran misalnya. Sebab nada tempat belajar, nada dapat berguru, COVID lagi apa macam itu. Memang alasan-alasan ini memang akan sentiasa timbul dalam kehidupan kita ni seharian. Jadi bila kita ni berhadapan dengan perkara-perkara yang macam ni, bagi kita ni indah dapat capai kita ni punya azam itu
tujuan dan target kita ni tu atas sebab halangan-halangan ni ia datang khusus untuk diri kita ni saja. Tani fikir cuma tu. Jadinya orang lain tu ada masalah lah bagi kita ni yang ya ndak apa tu tani, kalau tani lihat orang berjaya, ya ndak apa-apa ya. Okey, life-nya macam tu, tapi indah. Sebenarnya kita ni indah boleh mengalah. Kita ni lihat contoh orang lain yang boleh buat itu, bahkan ada orang yang lebih sukar masalahnya daripada kita ni, tapi ia boleh buat. Jadi tani tanya balik diri kita ni, benarkah halangan ni yang melambatkan aku untuk sampai ke azamku? Ataupun aku kali yang takut untuk berjuang, aku kali yang takut sakit untuk berjuang menuju azamku ni. Macam itu. Jadi lepas itu kita ni alihkan fokus. Jangan terlalu lama buang masa menatapi masalah kita ni yang satu persatu timbul. Kita ni flashback terpulang. Aku ni kesian, dari dulu sudah cuma ni apa, ataupun aku tu dulu bisa tapi sebab aku cuma ni, ia tak ada masalah jadinya aja. Daripada kita ni buang masa untuk flashback, mengenang-enang kita ni punya ketidakberuntungan itu, baik pulang kita ni fokus kepada solusi. Jadi setiap masalah kita ni mesti ada jalan keluarnya, asalkan kita ni yakin. Tani yakin ada yang mampu mengeluarkan aku daripada masalah ni. Siapa tu? Yang mampu mengeluarkan kita ni daripada masalah itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta, yang mentadbir seluruh alam maya ni, bulan, bintang, matahari, boleh rukun damai di atas langit, indah berlanggar, indah bergaduh. Indah pernah matahari cakap, kau saja kerja malam, aku saja kerja pagi. Cuba tani tukar shift sekali-sekala yang matahari. Indah pernah terjadi macam itu. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala yang mentadbir, Allah Subhanahu Wa Taala yang memerintahkan macam itu, dan Allah Subhanahu Wa Taala yang berkehendakkan macam itu. Apatah lagi kita ni makhluk Allah yang kecil saja, damit saja. Masalah kita ni mudah saja bagi Allah Subhanahu Wa Taala kan menyelesaikan. Cuma Allah bagi kita ni dugaan atau kadang-kadang untuk melatih kita ni supaya kita ni jadi lebih kuat, dan untuk menilai kita ni yang mana kita ni yang benar-benar baik, yang mana kita ni yang indah baik benar-benarnya, yang mana kita ni yang solat masa susah saja, ataupun bila sudah senang kita ni lari. Nauzubillah min zalik. Luar biasa dan ada kalanya sekali, juga Allah menguji kita ni untuk menaikkan darjat kita ni di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting jalan keluar itu semua ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah At-Talaq ayat 2 hingga 3, kita ni selalu dengar ayat ini dibacakan, hujung ayat 2 dan ayat 3. Kata Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Yang maksudnya kira-kira, dan siapa yang bertakwa kepada Allah dengan mengerjakan suruhan dan meninggalkan larangannya, niscaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar dan segala perkara yang menyusahkannya itu. Dan serta Allah akan memberikannya rezeki dari jalan yang indah akan terlintas di hatinya. Dan siapa yang berserah diri, yang bertawakal, wa may yatawakkal, berserah diri bulat-bulat kepada Allah, maka Allah cukupkan baginya untuk menolongnya dan menyelamatkannya. Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Allah telah pun menentukan kadar dan masa bagi berlakunya tiap-tiap sesuatu itu. Jadi tawakal. Tawakal itu akan pincang tanpa azam. Jangan jua kita ni tadi sudah tani bincang tentang azam, ini tawakal lagi. Jadi jangan jua kita ni tawakal saja tanpa ada azam. Sebab tani dah boleh je mengharap sesuatu yang baik macam rezeki, prestasi. Semua tu kan datang sendiri tanpa usaha. Ada yang benar, baik nasibnya. Indah belajar pun dapat markah tinggi kan. Ada yang macam itu. Tapi alhamdulillah tu kelebihan yang Allah bagi arah seorang-seorang. Masing-masing ada lain-lain kelebihannya. Tapi kita ni tetap perlu usaha. Macam Nabi SAW, dia tahu Islam ni pasti jo sampai ke akhir zaman. Baginda tahu agama Islam ni agama yang paling lurus. Dan baginda tahu Al-Quran ni akan tetap Allah jaga sampai hari kiamat. Tapi baginda tetap jo berusaha memastikan peperangan. Rasulullah SAW tetap juga berusaha memastikan generasi yang akan ditinggalkan itu dalam keadaan kukuh, mantap imannya. Memastikan Quran itu bukan saja disebutkan di lidah, tapi ia juga dibawa dalam kepribadian para sahabat dan ahli keluarga yang ditinggalkannya. Jadi kesimpulannya di sini untuk perbincangan kita hari ini azam jangan sampai lupa tawakal. Tawakal, jangan sampai lupa berazam. Luar biasa sekali ya. Jadi kalau kita boleh tanya pribadi ni, Ustazah sendiri azam tahun ini apa? Azam tahun ini kan
meningkatkan lagi prestasi, memperbaiki disiplin dan sebagainya itulah insya-Allah. Kalau Ustazah boleh berkongsi tips nih bagi mereka yang macam belum lagi ada azam, macam mana boleh menciptakan azam dalam hidup? Menciptakan azam itu memang masing-masing adalah unik. Masing-masing suka benda yang indah sama. Apa yang kita ni mesti pastikan apa yang kita ni mau dan apa yang kita ni bagus. What we good at. Apa yang kita ni bagus satu, kadang-kadang Allah sengaja bagi kita ni. Allah sengaja bagi kita ni dari damit memang kuat bercakap. Rupanya sudah besar ia akan jadikan kita ni penceramah misalnya macam tu. Ada yang Allah jadikan dari damit ia memang suka lari-lari ke sana ke sini tanya apa kau mau ia memang pemedulikan orang. Rupanya bila besar ia ini akan jadi orang-orang kuat dalam NGO yang menghulurkan bantuan ke sana kemari. Ia memang rajin, ia memang indah dapat duduk diam. Ada orang bila ia sehari ia keluar ke satu tempat ia sudah ngalih. Ada orang kalau ia dah bergerak satu hari ia akan damam. Macam tu. Jadi kita ni cari apa yang kita ni mahu tu untuk kelebihan apa kelebihan kita ni satu yang akan kita disumbangkan. Jadi sebenarnya betul lah ya merubah diri ke arah kebaikan itu boleh dikatakan ianya adalah azam ya. Tetapi apabila kita ni merubah hati kita ni untuk berhenti itu adalah dendam. Dan apapun terima kasih yang mulia Ustazah ya. Kesempatan yang dibawakan bersama kami cukup menarik pengakhiran kita di Rampai Pagi di tahun Masihi 2021. Hari ini hari terakhir kita ni bersiaran ya di Rampai Pagi untuk tahun ini. Kita akan jumpa tahun depan ni Ustazah. Dan untuk Ustazah sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.